ikram masa awak kau ni wallahi. Wallahi. Allah ragu tu. Ah. Eh nak cara. Dia cara dia walik. Kita daru. Awak. Di mo. Chai. Kita tahu give you anything. Say something. Aku be buka. Kau tak go kill you. Because subscribe on the Sawa comedy. Subscribe on the Sawa comedy. Sawa comedy.